Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bayangkan dulu laptop ni anda kena bayar 3-4 ribu ringgit Malaysia, tapi sekarang anda boleh beli pada harga 2,000 ringgit Malaysia. Syok kan? But logically mesti ada something wrong dengan laptop tu, ataupun maybe brand tu ada agenda tersembunyi daripada user sampai sanggup turunkan harga laptop tersebut. Bayangkan dari 3,000 ringgit Malaysia mereka potong hampir 1,000 ringgit Malaysia, jadi 2,000 plus minus macam tu lah. Itu yang berlaku dekat MSI Modern 14 yang ada dekat depan saya. Dulu anda kena bayar sampai 2,899 ringgit Malaysia untuk laptop ni, tapi latest anda just perlu bayar 2,199 ringgit Malaysia. So dalam video kali ni saya nak bincang tentang laptop ni. Adakah MSI mempunyai agenda tersembunyi daripada user, dan juga adakah berbaloi untuk anda beli MSI Modern 14 ni? Tanpa berlengah lagi, anda bersama saya Asraffjeffery dalam channel YouTube Monaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Actually, sebelum PKP yang pertama tu, sebelum akhir 2019, saya memang pergi launching event untuk MSI Prestige dan juga MSI Modern ni. Ketika tu saya memang kagum lah dengan design yang MSI cuba bawakan dengan dekat dua line up ni lah. Dia simple, tapi kita nampak laptop ni sangat-sangat menawan kalau anda boleh tengok dia depan-depan. MSI dia tak perlukan corak-corak yang pelik, yang striking untuk naikkan aura kecantikan dekat laptop ni. Cukup dengan konsep minimalis, tapi mereka main dengan pemilihan warna, lepas tu material dan juga surface finishing produk tu sendiri. Actually MSI Modern 14 ni datang dengan 3 pilihan warna, kesemuanya tone pastel. Yang saya review ni warna carbon grey, dan belakang dia anda boleh nampak ada branding MSI. Cuma dia bukan yang gaming tu, bukan logo gaming, dia lebih kepada logo dia punya workstation. Engineering design untuk MSI Modern 14 ni pun bagi saya bijak. Bila kita buka skrin dia, automatically bahagian belakang laptop ni akan terangkat untuk cipta satu space udara keluar masuk dengan bagus bagi improve thermal performance laptop ni. Teknologi ni bukanlah satu teknologi yang baru. Anda boleh tengok mula-mula brand yang mula-mula perkenalkan teknologi ni ialah Asus dekat Asus Zephyrus. Cuma biasanya kita jumpa teknologi ni dekat laptop-laptop high-end lah yang harga dia mahal-mahal sahaja. Lepas tu LED yang ada dekat keyboard dia sangat-sangat terang. Cuma tak adalah sampai mengganggu fokus kita dekat skrin tu. Kenapa saya highlight LED dia terang adalah kerana kalau anda tengok ada je laptop lain yang berharga RM2,000 Malaysia menawarkan kepada kita LED dekat keyboard. Tapi LED yang dia bagi kepada kita tu macam tak nak bagi. Memang suam-suam, tak jelas sangat. Kiranya MSI memang deliver job yang sangat bagus dekat MSI Modern 14 ni. Yang best tentang MSI Modern 14 ni ialah dia punya body lah. Walaupun kita kata laptop ni nipis, ringan, tapi dia still capai military standard. Dia tahan lasak macam kebanyakan laptop gaming yang lain. Dan dia punya tebal tu ialah 16.9mm, kemudian berat dia 1.3 kg. Anda nak bawa dia ke mana-mana memang tak ada masalah. Lagi-lagi kalau anda perempuan, anda memang cari sebuah laptop yang nipis, ringan, yang tak memenatkan anda. Yes, anda patut beli MSI Modern 14 ni. In terms of input-output connection, bagi saya lengkap lah. Belah kiri ada DC in, lepas tu ada satu HDMI port, ada satu USB-C dan ada satu micro SD card slot. Untuk model lain kan, model yang saya review ni dia punya USB-C tu memang USB-C sahaja, tapi kalau model abang dia yang Intel Core i7 tu, yang tu dia Thunderbolt. Lepas tu belah kanan, dia bagi kepada kita 2 port USB-A 3.2 Gen 2 dan satu combo audio jack.
Lepas tu tentang skrin skrin dia sebab nama dia MSI Modern 14 bermaksud yang skrin dia ialah 14 inci. Kalau anda beli dia punya model lain iaitu MSI Modern 15, maka skrin dia 15.6 inci. Bagi saya warna yang kita nampak dekat skrin dia tu cantik, dia pakai panel jenis IPS level dan dia punya resolution Full HD. Kalau anda nak guna laptop ni untuk layan Netflix ataupun maybe anda nak main game yang banyak warna macam Valorant macam tu, memang cun lah. Skrin dia jenis bezel-less. Anda boleh tengok bezel dekat kiri kanan tu memang nipis, cuma bahagian atas tu tebal sikit sebab dia offer kepada kita satu webcam. So, ini kualiti webcam yang ada dekat MSI Modern 14 Intel Core i3. Dan ini juga kualiti audio dari mikrofon dia. Bagi saya kualiti kamera dia boleh diterima kalau anda nak guna untuk mengajar ataupun online meeting, dan dia punya audio tu, dia punya mikrofon audio boleh dijadikan sebagai backup mikrofon in case anda tak ada mikrofon lain. Audio dia jelas tapi tak berapa enak untuk kita dengar. Alright, sekarang part yang paling ditunggu-tunggu, yang paling penting, iaitu dia punya performance. First kali saya nak bagi tahu anda yang spesifikasi penuh MSI Modern 14 yang saya review ni, dia guna Intel Core i3 10 Gen. Lepas tu dia pakai RAM 4GB. Cuma untuk dapatkan performance yang mantap, saya dah upgrade RAM dia jadi 8GB. Lepas tu dia punya storage 256GB SSD. Lepas tu yes, dia punya graphic card, dia just pakai Intel Integrated Graphic Card. Actually sekali lalu kita dah tahu kita tak boleh nak expect too much dari MSI Modern 14 ni. Cukup kalau kita boleh main sesetengah game dengan lancar dan boleh run Adobe Photoshop, bagi saya good enough lah. So, saya test laptop ni dengan 3 game. Yang pertama Dota 2, yang kedua Valorant dan yang ketiga Apex Legend. Untuk Dota 2 dan Valorant ni, kalau kita main mid dan juga low setting, tak ada masalah. Tapi bila pergi kepada game Apex Legend, saya boleh kata kepada anda memang out terus lah. In case anda ketegang juga nak main Apex Legend dekat MSI Modern 14 ni, ada cara dia, which is anda kena rendahkan resolution dia ke 720p. Macam Dota 2 dan juga Valorant, walaupun saya kata kepada anda boleh main, tapi dia tak smooth sangat. Playable untuk lepaskan stres tu okey. Lepas tu dari segi thermal performance, actually untuk thermal performance ni tak ada benda yang saya nak highlight sangat, sebab pada harga RM2,000 Malaysia, dia punya performance tu biasa-biasa sahajalah. Sebut tentang harga, pada price tag RM2,199 Malaysia, actually kita boleh dapat banyak lagi laptop lain yang menggunakan spesifikasi lebih kurang sama. Cuma berbalik kepada persoalan di awal video tadi, kenapa MSI tiba-tiba jatuhkan harga dia dari RM2,899 Malaysia ke RM2,199 Malaysia? Apakah agenda konspirasi di sebalik kejatuhan harga ni? Mungkin ada di antara anda dah aware mana MSI potong, tapi saya just nak bagi tahu juga mereka sebenarnya cuak dengan spesifikasi laptop-laptop brand lain pada harga RM2,199 Malaysia. Kalau anda tengok Honor sebagai contoh, ataupun anda tengok Acer ataupun brand-brand macam HP, anda dah boleh dapat Intel Core i3 11 Gen. Tapi untuk MSI ni anda still dapat pada Intel 10 Gen. Cuma anda apa yang lebihnya MSI Modern 14 kalau nak dibandingkan dengan laptop-laptop lain tu, tak lain dan tak bukan dia punya Fizikal lah. Memang laptop ni dibuat khas dan dibuat khas untuk dijual pada harga RM3,000 Malaysia. Design dia memang mantap gila, tapi sekarang anda boleh dapat pada harga RM2,199 Malaysia. In case anda berminat untuk beli MSI Modern 14 ni, saya 3, 4, tak kisahlah. Yang penting anda kena upgrade dia punya RAM dari 4GB ke 8GB. Baru anda dapat run Adobe Photoshop in case anda seorang designer dengan smooth. Kalau tak, anda buka aja tu, dia dapat warning. Boleh install, memang tak ada masalah, memang boleh install, tapi anda akan dapat warning. Spesifikasi laptop ni tak mampu tanggung Adobe Photoshop. Something like that lah. So itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.